Kau kat mana ni? Kat mana ni? Apa yang berlaku? Apa yang berlaku? Oh, kapal terbang terlepas. Kapal terbang terlepas kat sana. Siapa yang cuba-cuba mengempaskan kapal terbang? Mayday, mayday. 1, 2, 3. Mayday, mayday. Alamak, kawan kita tumbang di sana. Minta pertolongan, minta pertolongan. Air sepuluh dulu, puluh habis. Ya Allah, ditembak kita, geng. Mahajar, geng. Kalah kita, geng. Hai, awak-awak dah kalah dah. Apa tak apa, lagi sekali. Awak-awak dah kalah lagi. Apa ni? Okey, 1, 2, 3, komando. Di mana kamu? Kita tim mana ni? Apa kita nak kena buat ni? Hai, musuh di mana? Roger, roger. Mana? Kat sana sudah tembak-menembak. Tak ajak kita. Jap. Mana? Oh, di sana. Oh, tembak apa tu? Tak kena kita menembak, geng. Oi, dia main balik apa ni? Ai, kat atas sana Daniel. Ai, Daniel menembak kita, geng. Dia baling kita. Dia baling api tadi, geng. Nipunya Daniel tu. Mana dia? Mana dia? Kita tak nampak apa benda ni. Ah, tu. Jalan tu. Tembak. Ya Allah, bipu. Ya Allah. Tembak. Oh, mati. Padahal bukan. Ya Allah. Mahajar, geng. Mati kita, geng. Kita baru berjaya tembak satu, geng. Dia tembak kita balik. Menipunya. Mana tadi? Tak silap kita. Dia ada menyorok dalam rumah ni, kan? Dia ingat kita tak tahu ke apa? Dia ingat kita nuk ke? Tu. Tembak. Allah. Berterabur sekali kita tembak. Mantul, tembak. Eh, mana? Ay. Dia main sniper, geng. Macam mana nak tukar pistol? Oh, kita pun pakai sniper lah. Tadi dia main sniper dengan kita, kan? Ipu dia tu. Sekejap kita pakai sniper, geng. Oh, ambil kau. Oh. Eh, tak kena. Kenapa dia tembak? Oh, kita berjaya membunuh. Kita berjaya menembak. Satu orang pecah kepala dia. Pecah kepala dia, kawan-kawan. You boleh tahu kita ni siapa? Pro player in the world. Nah, mana lagi? Tak ada dah. Oh, berani dia. Tak berani dia nak keluar. Dia tahu kita pakai sniper, geng. Tak berani dia orang nak keluar. Oh, ambil kau. Depan mata. Oh. Oh, eh, tak kena. Wah. Mana dia, geng? Mana? Tak nampak ni. Mana dia menyorok? Dia tak tahu ke pro player in the world ada kat sini? Mana tu? Hai, dia main lipat-lipat pula dah. Mana dia? Mati dah ke? Hai, baru mati dah. Kita baru nak ni, geng. Dah mati dah dia. Sekejap. Eh. Mana dia? Dia tembak-menembak dia. Tembak tak ajak kita. Mana dia? Mana kamu? Where are you? Eh, ni tim kita. Tembak tim sendiri buat apa? Mana dia? Apa benda kita tembak, geng? Apa benda tak kena ni? Apa benda semua ni? Apa benda? Mana dia? Hai, keluarlah. Menyorok pula dia. Hai, tak kena pula. Hai, tak kena. Hai. Sedih je kita itu pakai pistol lainnya. Pakai sniper tak boleh lah. Kita tak pandai pakai sniper. Susah. Sniper susah, geng. Hai, ya Allah. Apa benda tu tembak berterabur? Hai, kita ni pandai main tak pandai main je ni, geng. Apa benda tembak tak? Hai, tembak orang kawas ni pula dah. Janganlah tembak tak kena. Lepas tembak kawas ni pula dah. Mana lagi? Mana? Mana? Mana kamu? Oh, tu. Sana. Ai, tak kena. Kita tembak apa ni, geng? Bukan buat. Ai, dia pakai pisau je dengan kita, geng. Nipunya dia ni. Ai, sedih je kita. Ai, dia ingat ni kita nenuk ke apa? Dia pakai pisau je, geng. Dia mau pelekehkan kebolehan kita sebagai rainbow. Memang nak kena dia. Oh, makan tu. Lagi mana kamu?
Kat sana tembak. Tak tahu apa pun kena ke. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Hai, berterabur ke. Tak tahu apa pun tak kena. Hai, sakit je pistol dia. Dia main topak ni. Menipunya ke. Dia main topak ke. Diorang dah 100 lebih. Kita bawa berapa powernya diorang. Oh, padam ke? Mati kan? Ah, ikat belakang pula dah. Mana lagi mana? Kita bawa bunuh berapa ke? Kita bawa bunuh berapa dah? Lemah betul. Fire in the hole. Fire in the hole. Allah. Nipunya dia. Dia tembak kita macam tak ada apa ke. Macam tak ada hari besok. Fire the hole. Fire the hole. Kenapa bung kita kat atas tu? Hai, lagging lah geng. Menipunya. Hai Najo. Apa, tak apa. Kita takkan menyerahkan lah. Kita rainbow kot. Eh, habis dah. Awas ni kita tembak. Oh, padam ke? Di mana? Kita berjaya memenuhi seorang. Dia lagi ke? Oh, kita berjaya bunuh. Ada lagi ke? Bukan biasa-biasa, geng. Bukan biasa. Ai, ai, ai. Mana dia? Oh, oh, oh. Sakitnya. Hai, dia pakai sniper, geng. Nipunya dia ni. Dia pakai sniper, geng. Fire in the hole. Fire in the hole. Eh, baling je bunuh. Mana-mana dia cuba pergi ke sana. Dia ingat kita tak tahu ke apa? Ha? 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 Mana dia nak menyodok? Mana dia nak menyodok, geng? Mana dia? Mana dia? Mana dia? Ay, sakit je. Nak mati kita, geng. Tipunya dia ni. Mana dia boleh tembak kita tu, geng? Sakit no dia tu. Oh, padam muka. Dia tembak apa tu? Ay, mati kita, geng.